Wow, ada tubuh. Okey. Okey, kita dah try dah. Minta tubuh. Memang best. Memang padu. Wow. Hai, Assalamualaikum. Hari kereta berada dekat We Hotel Seberang Jaya. Dan lokasi dia di tengah-tengah Seberang Jaya lah. Senanglah kalau kita nak pergi ke Penang, kita nak pergi ke Sungai Petani, ke Kulim. Dan di sini ada tempat yang menarik yang kita akan pergi. Sekejap eh kita bawa eh. Jom. Alright bang, kita jumpa dan kita sebenarnya bukan nak cerita pasal hotel. Kita ada satu benda menarik yang ada dekat sebelah hotel ni. Apa dia? Kita ada sebuah bengkel Honda yang pernah top satu ketika dulu. Legend juga ni. Jom kita tengok apa yang best. Okey, kereta dah sampai dekat MB Garage. Dekat sini memang legend Honda. Dan saya dipahamkan ada barang-barang dari custom made untuk Honda buatan anak Malaysia di Pulau Pinang. Okey, jom kita tengok apa yang ke dalam, okey? Hello, hi. Assalamualaikum. Abang, nak cari Faruk. Mana ada dah? Owner dia bang. Oi, ramai kat sini bang. Hai. Okey. Alright. Oi, Chinese pun ada semua dah. Hello, hi. Oi, ramai kedai Faruk ni. Hai. Ya bang. Ya. Okey bang, saya nak cari Faruk ada tak bang? Owner dah. Okey bang. Ya. Alright. Mana ofis dah? Belakang ni ya. Wih, banyak KOTR kat sini ni. Alright, kita masuk. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Ya, Abang Faruk. Wah, banyak piala ni. Okay, tak apa, duduk. Okay. Faruk, sorry lah main terjah tentang ni kan. Okay, saya dapat info lah Faruk ni memang legend Honda daripada dulu lagi. Okey. Nak kata legend tu tak ada dah. Jaga. Alah tu gelaran orang bagi tu. So, boleh tak Faruk bawa kami nak ronda-ronda chat dalam bengkel Faruk nak tengok apa barang-barang yang unik ada dekat sini. Boleh? Boleh. Jom. Okey, jom. Alright, Bang Faruk, boleh cerita sikit tak? Sebenarnya dekat MB Garage ni hanya buat performance ke ataupun macam mana ke? Okey, dekat MB Garage ni kita bukan setakat buat performance atau upgrade saja. Kita kat sini betul-betul kita servicing, repairing biasa. Oh ya ke? Semua kita ada buat. Tapi yang dia duk cerita kata kat sini boleh buat kereta Honda yang for power lah. Orang cerita, bukan Faruk cerita. Okey. Betul ke tu Faruk? Memang buat jugalah. InsyaAllah. Oh, insyaAllah. Kita buat. Kita ada buat benar-benar. Dia hobi ke memang macam mana tu? Okey, yang sebenarnya kalau bahagian-bahagian yang upgrade ni semua ni atas hobi. Atas hobi. Minat saya. Alright. Saya tak langsung tu kita lebihkan pada kereta Honda sebab saya minat lah. Minat pada kereta Honda ni, jadi kita buat bagi jadi special sikit. So yang kereta Honda banyak-banyak dekat belakang ni sampai hujung sana tu memang customer ke macam mana ni bang? Ya, customer saya punya. Ya. Okey, jom boleh tengok tak kereta Honda. Mungkin ada model yang unik-unik ni. Boleh. Alright, Honda Civic EP3. Wah, yang ni tak banyak sangat Faruk kan kat Malaysia? Ya, betul. Tak banyak kan? Yang ni model buatan mana ni? Okey, kalau kita tengok Honda Civic EP3 untuk model EP3 selepas EK9 EP3 ni, yang ni dipasang di UK. Ini pasang kat UK? Pasang di UK. Tapi kalau untuk model Jepun,
Jepun akan request tak sama sikit dengan yang UK punya keluaran. Oh, okey okey, jom kita tengok dalam sikit boleh tak? Ha, mungkin ada kawan-kawan kita yang belum pernah tengok lagi ni. Kalau kita tengok dekat wow. Sini memang Jepun punya spek lah. Tapi pasang kat UK lah. Cantiklah dia punya dashboard. Unik sikit. Tak macam model owner dah lain. Okey. Okey, dia carpet dia merah lah yang tu. Kalau yang UK punya carpet dia hitam. Jadi kalau kita tengok UK punya spec ni, bahagian interior dalam kita boleh kenal lah dia. Dia ada beza sikit. Kalau dia dah tak convert lagi lah. Oh, kalau tak convert lagi lah. Ha, boleh kita tengok dalam tak? Buka tengok Farouk. Saya suka genok dalam sini ya. Tapi yang ni dia dah tukar dah. Dia merah. Oh. Color merah juga. Okey okey okey. Alright. Yeah. Oh, ni model ni memang jarang. Ini tak salah kod apa tadi Farouk? Yang ni Civic FN2. Civic Type R FN2 eh. Sama juga. Dia UK punya spec juga. Okey. Yang ni memang UK punya spec. Alright. So wow, nice lah. Tengok dalam sahib macam mana? FN2. Wow. Jadi cockpit dia lebih kurang macam kabel terbang sikit. Very nice. Okay. Kita drag ni. Wow. Farouk boleh cerita sikit tak ni? Okay. Yang ni kita drag saya. Okay. Yang ni. Okay. Untuk tahun ni memang kita tukar color. Oh, sebelum ni warna apa sebelum ni? Sebelum ni color gold. Sebelum ni warna gold. Jadi kita tukar color untuk yang color hijau ni. Aha. Dengan body kit ala-ala all motor ni tak biasa turun lagi. Oh, ya ke? So sebelum ni dia biasa pegang podium ke macam mana ke? Ada biasa. Oh. Ada lah yang tu menang gala tu biasalah. Biasalah dah. Biasa. Oh, dah lama dah kita ni. Kita ni dah lama dah. Kita ni daripada tahun 2008. 2008 oh, masuk dah memang. Wow, ini model kalau tak salah S2000 kan? Ya. Yes, okey Farouk. Okay, dia pun customer kan ni? Ini customer saya punya. Wow. Okey, S2000 ni yang model AP2. AP2 eh? AP2. Oh, okay, soft top. AP2 ni dia enjin dia 2.2. Oh, 2.2. Jadi kita okay. Kalau kita boleh tengok yang model ni dipanggil Type S. Type S eh? Ini tarik belakang atas kan? Ya. Railway drive. Railway drive. Okey. Jom kita masuk dalam boleh tak? Boleh. Alright. MB Garage. Farouk, sebenarnya MB Garage tu maksud dia apa tu? MB Garage ni maksud dia Moga Berjaya. Moga Berjaya. Bukannya menteri besar ke? Macam mana ke? Dia hanyalah satu doa. Satu doa. Moga Berjaya. Sejak tahun bila MB Garage dibuka? Okey, MB Garage dibuka semenjak tahun 2000. Farouk dekat kata ada buat barang sendiri, custom sendiri ni. Okey, boleh tak nak tengok barang-barang apa yang apa Farouk buat ni? Kat okay, MB Garage ni? MB Garage ni kita ada aluminium punya produk lah. Okey, ni apa ni? Okey, yang saya pegang ni, yang ni adalah apa L bracket untuk bucket seat. Okey, alright. L bracket untuk bucket seat. Alright. Selain daripada tu, kita ada coil plate lah. Coil plate? Okey. Untuk apa COP punya coil. Alright. Dengan dia punya apa, ada dua color lah. Sama ada nak hitam. Ada ataupun sharp. Yang color aluminium. Okey. Okey, color aluminium. Dan ada lagi lah macam contoh distributor cap, oil stopper. Okey. Kita ada buat yang tu. Ini buat kat Malaysia ke buat kat mana ni? Yang ni kita buat di sini ya. Di sini. Malaysia. Gunakan CNC ya? Semua kita tempatan kita, eh? Tempatan. Okey, yang brand satu lagi saya tengok ada nama okey, F22 ni. Okey, F22 ni adalah barang daripada customer saya dan dia ni hardcore lah sikit. Jadi dia ni minat sangat, jadi dia ni sampai buat produk dia sendiri. Okey, boleh tahu dia buat ada tak orang dia? Okey, Mat. Mana dia? Alright, hey bang. Nama apa bang? Ya, How. How, okey How. Boleh cerita sikit tak pasal produk F22 ni? Ya, ini kita buat semua sendiri ya.
Buat sendiri ya? Ya, buat sendiri. Ini semua okay. Barang kita main F22 semua titanium lah. Ini titanium eh? Ya, ya. Ini semua titanium. Buat dia exhaust lah. Malaysia mereka ataupun overseas ni? Overseas. Overseas. Yeah. Oh, so you masuk nama brand ni lah? Ya, ya, ya. Wow, lagi ada apa lagi F22? Ada mounting. Oh, mounting. Ini untuk band. Untuk apa macam ni? Ini IK. Oh, IK. Ya, IK. Oh, yang ingat eh? Ini, ini kalau main tengok. Okey, apa F22 ni? Dia ada buat lain sikit daripada H-Sport. Oh. Okey, kalau kita tengok H-Sport ni, H-Sport. H-Sport dia akan buat mounting dia. Dia pakai balik bracket L ni. Okey. Yang OEM yang. Okey, yang original kan. Yang okay. Original. Tapi untuk F22 ni dia dah direka. Ada kaki sharp dah? Dia buat pakai bracket dia sendiri. Alright. Dan dia alihkan boost tu duduk kat bracket L ni. Oh. Yang tu yang special apa F22 punya brand. Alright. Tak sama macam H-Sport punya. Okey. Wow, enjin B series banyak ni. Alright, Farouk. Okey, nak tanyalah sejak bila minat jadi mekanik ni? Okey, saya ni memang minat benda ni daripada kecil lagi. Daripada kecil lagi? Daripada kecil lagi. Okay. Ada bengkel ke, ada orang tua ada bengkel ke, macam mana tu? Saya ni bukan daripada keturunan pentua saya. Oh, ya ke? Bukan. Saya seorang saja dalam family saya, saya seorang saja mekanik. Okey. So dia lepak bengkel ke macam mana dulu? Okey, kalau kata daripada dulu tu memang saya tak suka lah pi main dengan kawan-kawan ke apa ke. Saya lebih suka pi workshop motor, saya akan lepak lah daripada balik sekolah tu sampai ke petang. Last kali toke kedai tu panggil saya buat kerja dengan dia. Alright. Okay, masa tu. Okey. So sekarang ni bengkel diuruskan oleh siapa? Okey, bengkel memang diuruskan oleh saya sendiri. Alright. Dan dibantu dengan anak saya. Oh, so sekarang anak sambung legacy. Jadi macam bapak dah dulu lepak kat bengkel lah. Ya, ya. Okey, bagus. Anak. Jom kita pergi tengok anak lah. Jom. Jom kita pergi jumpa anak, Tad. Alright. Okey, wow. Okey, nice. Alright. Oh, Farouk ni anak lah? Yang ni anak okay. Saya. Okey. Dia yang mana dah nak tengok sikit muka? Nama apa, Pak? Nama apa, Dik? Muhammad Adam Azhar. Muhammad Adam Azhar. Oi. Asyak ni. Umur berapa tahun ni? Yang ni dia umur 15 tahun. 15 tahun. Okey. So dengan anak senang sikit anu nak uruskan dia. Ya. Okey, alright. Anak dia mujur dia pun ada minat. Jadi saya pun senanglah sikit. Dia ada minat. Dia cepat boleh lah. Kalau benda yang kita buat tu kita minat, memang kita boleh dapat cepat. Dan kita boleh buat benda tu lama. Sebab macam saya, saya buat kerja ni memang saya enjoy dengan kerja yang saya buat. Alright, EGC atau lebih kenali sebagai Dolphin. Yang ni ada siap ada saruh ni. Ini original ni. Okey, Puan Farouk boleh cerita sikit tak? Pasal EGC ni. Okey, EGC ni duduk belakang ni mesti barang bagus ni. EGC ni kita dah muatkan enjin K20. K20. Wow, K20. Boleh tengok sikit tak? Boleh. Woo! Tu dia. Wow. Man tengok dia punya bonet, Man. Okey. Yang ni kita ada buat produk. Wow. Boleh angkat macam tu ya? Quick release. Tak perlu kunci apa pun. Quick release eh? Alright. Okey. Man tengok bahan tadi tu memang kita ada buat. Okey. Macam ni ya. Ini produk lah. Ini produk dia lah. Okey. Kita jangan takut. Benda ni kita tengah bawa, benda ni tak akan terbang. Tak akan cabut eh? Tak akan cabut. Sebab kita dah buat 90 darjah baru benda tu boleh cabut. Oh, maksudnya bonet tu buka sampai atas baru dia boleh cabut eh? Boleh cabut. So, kalau tertutup memang tak terbuka masa tak bawa? Tak terbuka, tak terbuka. Alright. Ini brand yang tadi lah, F22 tu. Okay, so boleh cerita sikit lah pasal enjin ni? Mounting dia pun lain ni macam mana ni? Enjin ni kita ambil daripada model DC5. DC5, okey. Kita masukkan kat EG ni macam lah dah mudah banyak dah sebab mounting H-Sport memang dah keluar dah untuk dia. Oh. Dan F22 pun tengah duk buat untuk mounting ke swap ni. Okey. Okey, swap dia senang sikit kan. Selain pada tu kita dekat internal block tak banyak kita ubah suai. Hanya kita masukkan cam, racing cam, valve spring, retainer, kelas
ratio gear dan kita tune Honda. Okey. So berapa horsepower dia? Okey, horsepower untuk Aita ni lebih kurang dalam 250. Okey, ni daily drive ke masuk drag ke macam mana ni? Yang ni memang daily drive. Daily drive macam ni Daily drive. Aircon, dengan tak wire. Aircon semua masih ada. Oh, aircon pun ada lagi? Aircon masih ada lagi. Eh, tangkai yang ni mana? Tak ada pun? Kita dah sorok. Oh, dah sorok? Dalam bumper. Oh. Yang ni dia panggil target radiator. Target radiator, okey. Wow. Nice. Okey. IK9 tengah buat apa ni? Okey, IK9 ni kereta customer saya. Oh, kereta customer. Okey, boleh kita tengok enjin tak? Okey. Okay. Yang ni dia baru beli. Baru beli. Ada baru ke kereta ni? Kereta ni memang tak ada. Keluaran baru. Okey. Cuma dia dekat Japan sana. Kita boleh lawan tender, bid tender. Oh. Kita menang, kita boleh bawa masuk lah kereta tu. Bawa masuk direct daripada daripada Jepun lah. So banyaklah barang-barang tu. Cara-cara dia tu. Banyaklah barang kena tukar tu. Wear and tear dia apa semua. So maksudnya dia restore balik lah kat sini. Okey, masa dia main tu taklah teruk mana sangat. Okey. Condition jalan semua elok. Oh. Cuma owner ni tak berpuas hati lah dengan cat yang kusam sikit. Oh, okey. Jadi dia hantar main, so saya restore balik lah. Oh. Lagi apa yang nak kena buat kat dia ni? Okey, mula sekali saya hantar pi cat balik kereta ni. Okey. Okey, kita cat balik color yang sama. Okey, selepas dah balik daripada kedai cat tu, kita akan check balik lah undercarriage punya bawah semua bushing ke apa ke. Kita akan ganti yang baru. Boleh tak kita tengok bawah dia macam mana, apa yang tukar tu? Baru, jom tengok set kat bawah ni. Apa yang dah tukar kat sini ni? Kat bawah ni saya ada tukar dia punya bushing. Bushing? Macam push lower arm, trailing arm. Okey, okey. Ada bushing tu semua saya ganti balik. Oi, so buah mahal ni, oli ni. Okey. Okey, kalau kita beli yang dekat kedai spare part biasa, memang bushing tak tahan. Oh, tak tahan Tak tahan. Okey, dekat sini saya ada dua optional. Sama ada saya custom menggunakan apa soft PU. Okey. Ataupun saya dapatkan spoon bushing. Spoon bushing Spoon bushing okay. Ada dua, satu set depan belakang. Alright, depan belakang. Depan dah kita tunjuk depan sikit. Kereta ni saya dapatkan daripada spoon bushing lah. Dia hard sikit daripada standard punya. Okey. Lepas tu kita check balik, tukar absorber, tukar brake. Banyak benda jugalah yang saya buat dekat kereta ni. Okey. Ini tadi tu yang ni lah. Kegunaan lah. Dia punya cap distributor ni. Okey, ada logo MB Garage. Okey, alright. KEFDX ataupun ramai yang panggil dia Bullet. Okey. Pak Faruk, boleh cerita sikit tak? Ini macam pakai part-part original lagi ni. Yang ni memang saya kekalkan dia bukan daripada EF, saya kekalkan untuk local spec. DX. Ni tahun bila ni? Yang ni tahun 88. Tahun 88. Okey, boleh kita tengok dalam sikit tak? Okey, kalau tengok dalam tu masih lagi menggunakan dashboard yang asal. Lagi dashboard yang asal dan dia punya interior dia pun color biru. Saya tak masukkan yang tayar naik ke apa, masih lagi color biru. Okey, ni siap pakai rokes ni mesti enjin power ni. Boleh tak kita tengok enjin dah sikit? So safety sikit. So safety ni kalau enjin ni mesti ni lah. Wow, ada turbo. Okey, enjin apa ni? Mungkin ada yang tak tahu tu. Yang ni enjin B18C. B18C. Integra kan? Daripada Integra. Wow. Betul. Tu ada tulis B18C. Okey. So ni dengan padat macam ni kan. Macam mana boleh masuk enjin B18C dekat EF ni? Sama juga cara ubah suai dia sebab kita menggunakan mounting hashpot. Okey, mounting hashpot tu. Masukkan enjin ni. Tapi saya masih lagi menggunakan apa gearbox class cable. Ni dia ada yang pakai gearbox hydraulic class. Okey, alright. Lain daripada tu sebab saya masih lagi nak mengekalkan dia punya rupa dia original dia ni.
Jadi banyak barang yang kita kena custom sendiri. Oh, itulah saya nak tanya sebab turbo ni boleh tahan juga besar ni. Ha. Lepas tu nak macam mana nak masukkan intercooler? Okey ni radiator kan? Ha, ni radiator. Okey, okay, alright. Bila, so dengan banana dia tu. Ha ha. Jadi bila untuk nak kekalkan dia punya bonet, bumper semua dengan barang yang asal, jadi saya terpaksa tempah satu radiator. Okey. Yang kecil. Okey. Tapi boleh tampung dia punya turbo punya heat. Oh. Jadi saya dapatkan daripada Speed Factory lah. Kecil macam ni boleh cover eh? Ah, boleh cover. Tak ada masalah. Okey. So jadi bila tak radiator tu dapat kecil kan, jadi banyak barang tu saya senang sikit lah nak buat. Okay. Contoh macam banana dia. Banana ni cantik ni. Ni buat sendiri ke macam mana ni banana ni? Banana ni memang kita custom made sendiri. Okey. Ni skrup F22 tak salah? Ya, betul. Macam selalu kita akan ada masalah. Aha. Bila kita menggunakan skru original. Okay. Vibration dengan yang kuat sangat, jadi skru tu akan terbuka sendiri. Oh. Jadi apa F22 ni dia buat washer taper. Jadi memang kita ikat sekali lah. Tak payah takut apa nak keluar ke apa, tak payah. So macam mana pula nak masukkan dia punya intercooler tu? Okay, intercooler ni kita custom. Custom eh? Custom daripada garas apa mat CTK yang buat lah untuk radiator ni. Okey. So pendeknya hose ni. Apa radiator untuk intercooler ni. Okey. Jadi kita boleh custom, kita boleh nak macam mana kita mahu lah pipe yang untuk outlet tu. Okey. Jadi kita tak banyak menggunakan coupling penyambung. Ruang pun sempit kan? Ruang pun sempit. Jadi memang special sikit lah. Jadi kalau kita tengok kat sini hanya pakai 3 je. Start daripada keluar daripada turbo. Okay. Sampai ke throttle body hanya 3 coupler saja. Ada tak barang-barang daripada overseas beli barang kat sini yang buka kita ni? Ada. Yang mana tu? Macam kita tengok dia punya radiator. Okey, Speed Factory. Map sensor. Oh. Ikut turbo ni pun semua daripada luar ni. Dalam yang barang internal, piston, rod. Macam kita tengok apa fuel regulator, fuel lamp ni, tune. Dalam kereta kita nak test retake turbo baru sebabnya apa MB Garage dah lama ke buat turbo ni? Okey, MB Garage ni memang dulu pun dah ada main dah retake turbo. Tapi berapa tahun yang ke belakangan ni? Macam 10 tahun ke belakangan. Dah lama dah. Retake turbo ni kita tak fokus sangat. Saya lebih suka NA. Jadi kalau macam track saya banyak NA. Jadi ada yang customer kata MB Garage tak boleh buat turbo, jadi kita tu yang kita buat tu dekat kita sendiri. So nak buktikan dekat depa yang MB Garage pun ada boleh buat. Boleh buat juga apa retake turbo lah. Alright, jom kita test. Okey, kita nak test retake turbo dah ni. Cara engine tu macam kereta nak masuk drag, tapi boleh bawa santai je baru kan? Ya, memang saya rasa untuk kita boleh bawa santai. Boleh buat daily drive kan? Kita pakai twin plate glass ke, mounting ke, rail ke. Okey. Jadi kalau setting dia, tuning dia tu elok, memang kereta tu smooth. Kita boleh bawa relax, makan angin pun boleh. Tak, saya kat sebelah ni pun okey lah sebenarnya. Tak ada masalah apa pun. Rasa goyang-goyang ke apa tak ada baru tu. Memang best eh. Memang selesa. Alright. Okay. Good lah, bagus lah.